Ya, hai. Assalamualaikum. So basically nak cerita trip Taiwan yang baru ni lah kan bersama Afira. Okay, so daripada 4 hari bulan Ogos 2018, which was on Saturday, kita berkumpul dekat Politeknik Shah Alam untuk take off dengan Datuk KP dekat sana. Majlis berlangsung pada pukul 8. Lepas tu pukul 1 pagi je pergi check-in dekat KLIA sebab flight kita naik dalam malam tu. Dekat sana, cabaran terbesar adalah robot. Geng Afira ni dia simpan robot dalam boxes hitam yang besar tau, yang kind of big lah. Jadi tak kira dengan bag-bag personal diorang. Sebab kitanya flight tu pukul 7, kita habis check-in barang semua dalam pukul 10 rasanya. So, pas solat subuh tu baru kita schedule tu gerak ke Taiwan lah.